pengumuman politik paling tergempar. Untuk makluman pakcik makcik Otok Arung, berdasarkan satu maklumat sulit, satu rahsia sulit, berdasarkan satu secret report yang sudah meletup di Putrajaya hari ini, menyatakan bahawa Pak Mail akan buat rombakan kabinet kerajaan secara besar-besaran di Putrajaya tak lama lagi. Ya, kerajaan hari ini semakin huru-hara, tunggang langgang, tak stabil. Maka dengar-dengar Pak Mail sedang diugut untuk letak jawatan sebagai Perdana Menteri. Pak Mail diseram bertubi-tubi. Di sebelah kanan, di sebelah kiri, di sebelah atas, di sebelah bawah, di sebelah belakang. Habis kena keroyok di Putrajaya. Pak Mail sekarang didesak untuk berundur dan letak jawatan sebagai Perdana Menteri di Putrajaya dalam keadaan masalah ekonomi negara semakin teruk, masalah harga barang semakin teruk, bekalan makanan hanya cukup untuk 2 bulan kepada rakyat, nilai ringgit masih merosot, kekal rendah. So, Pak Mail dikatakan akan selesaikan masalah ini dengan pelantikan timbalan Perdana Menteri baru. Hamzah Zainuddin disebut-sebut akan dilantik oleh Perdana Menteri menjadi timbalan Perdana Menteri. Ini memang tanda-tanda balak malapetaka. Kerana sememangnya goyang ya kerajaan Ismail Sabri di Putrajaya setelah Zuraida Kamarudin mengisytiharkan keluar daripada Parti Bersatu dan merancang untuk letak jawatan sebagai menteri di Putrajaya. Dengar-dengar juga ada rombakan kabinet besar-besaran yang mana beberapa orang menteri yang tak berfungsi akan digugurkan, dipecat dan ditukar ganti dengan orang baru. Sekarang pergaduhan besar juga dalam kabinet yang mana Zuraida punya jawatan itu adalah milik Parti Bersatu. Dan sekarang memang Pak Mail sedang pening-pening lalat, tak tahu nak buat apa, jadi terpaksa. Antara pilihan terbaik adalah lantik timbalan Perdana Menteri baru daripada Parti Bersatu, Datuk Sri Hamzah Zainuddin. Jika tidak dibuat rombakan kabinet ini, dengar-dengar Abah Muhyiddin dan Parti Bersatu Perikatan Nasional akan keluar daripada kerajaan Pak Mail. Jangan main-main tarik tali. Abah Muhyiddin dah ready untuk PRU15 sebenarnya. Untuk makluman Bosku Najib Zahid Ponorogo, orang-orang UMNO lah ya. Ini rahsia saya kasih bocor lah. Kalau huru-hara tumbang terguling-guling Pak Mail di Putrajaya, maka kita akan tunggu dan lihat. Adakah sempat pelantikan timbalan Perdana Menteri baru? Adakah sempat Pak Mail nak buat rombakan kabinet bagi menyelesaikan ketidakstabilan kerajaannya di Putrajaya? Kita akan lihat adakah keputusan yang di-Pertuan Agong akan buat PRU15 secepat yang mungkin, atau yang di-Pertuan Agong akan lantik lagi Perdana Menteri baru. Saya sebagai kingmaker dalam politik Malaysia yang tahu semua rahsia hanya mampu ketawa ajalah. Sebab memang ini klimaks politik Malaysia. Jika Pak Mail tumbang, jika portfolio menteri yang dipegang oleh Zuraida itu tidak diserahkan kepada Parti Bersatu, secara prospek Pak Mail akan digulingkan oleh tangan-tangan gaib politik Malaysia. Sekiranya Pak Mail tak lantik timbalan Perdana Menteri baru daripada Parti Bersatu, dengar-dengar Pak Mail pun akan tumbang. Betul atau tidak, maklumat sulit ini, gosip politik ini kita tunggu. Kepulangan
Pak Mail daripada Jepun. Memang huru-hara sekarang ni ya, kerajaan di Putrajaya. Apapun, good luck Pak Mail. Kita akan tengok kebijaksanaan Pak Mail ni. Macam mana dia nak selesaikan rombakan kabinet, macam mana dia nak selesaikan portfolio jawatan Menteri Zuraida, iaitu Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi itu. Kita akan tengok adakah Pak Mail akan lantik Timbalan Perdana Menteri daripada Parti Bersatu untuk menyelesaikan pertembungan antara Parti Bersatu dan Parti UMNO di Putrajaya. Kerajaan UMNO, kerajaan Ismail Sabri, nyawa-nyawa ikan sekarang Pakcik-Makcik Otto Arung. Kalau buat PRU15, bubar parlimen jika Agung luluskan, memang ini tanda-tanda kehancuran dan kepupusan UMNO PRU15. Checkmate and game over, bosku. Good luck Ismail Sabri di Putrajaya. Apapun keputusan tangan-tangan rakyat politik dalam negara Malaysia, saya sebagai kingmaker akan terus menyokong keputusan tangan-tangan gaib dalam negara ini. Terima kasih.